times. Text dia 0.5. Okay. Dekat sini, you nampak dia tengah bergerak. You terus tekan F4. F4 function key tu bukan F dan 4. Bukan. F4. Dia ada minta apa pun kena guna F4 tu. Papa pun kena guna key F4 tu. Yes. Ada tak yang laptop pada F4 kan? Papa. Maksud dia fix kat situ. Fix kolam, fix row. Ini saya tak mau ajar. Ada cara yang fix kolam, row tak fix. Row fix, kolam tak fix kuadrat. Saya tak mau ajar. Situ tak masuk sini dah. Kalau saya ajak, nanti awak lagi pening. Tak payahlah. Okay. Merah. Ya. Masa kian-kian lagi. Tengok ni, tengok ni. Angle ni kan. Angle. Bila saya drag. Bila saya drag, yang ni kan. Kan fit angle ni. Pemilih damai. Kalau you pergi sini, you mesti nampak dollar B, dollar 1 kat atas. Tengok kat formula 4. You kena tengok kat formula 4. Yes. Dollar B, dollar 1. Kan? Nampak. Okay, you try buat? Madam, kalau dia merah, maksudnya salah. Tak, salah.